Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa kita kembali tuan-tuan di petang hari ini sebelum masuknya tahun 2020. Saya ingin kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian berkenaan tip simpanan yang berkesan. Tip simpanan yang berkesan ini sesuai digunakan daripada kanak-kanak, dewasa ataupun yang dah berumah tangga. Tip ini sesuai untuk semua golongan. Jadi tips ini mempunyai dua kaedah. Kaedah yang pertama, tip simpanan ini adalah tip simpanan 10, 20, 30 dan seterusnya. Tip simpanan kedua adalah tip simpanan setelah berbelanja. Jadi saya akan kongsikan setelah anda semua buat satu perkara ini. Jom tengok dulu. Subscribe apa macam ni? Gratis guys. Jadi kalau anda dah buat perkara yang anda tonton video sebentar tadi, saya akan teruskan dengan perkongsian saya pada hari ini. Jadi kaedah simpanan yang kaedah yang pertama tadi, kaedah 10, 20, 30 dan seterusnya. Kaedah ini mudah. Yang penting anda kena faham dengan angka, anda kena faham dengan peraturan wang dan anda kena pandai kira-kira. Jadi simpanan 10, 20, 30 dan seterusnya ini, dia macam ini tuan-tuan perempuan. Sekiranya anda mendapat gaji ataupun anda buat pekerjaan part time ataupun anda buat apa sahaja yang mendatangkan pendapatan, tak kiralah daripada gaji anda, daripada anda buat pelaburan dan sebagainya, setiap kali anda memperolehi pendapatan, income yang masuk, okay, pendapatan yang masuk, anda haruslah mengasingkan mengikut 10, 20, 30 dan seterusnya. Mesti menjadi tanda tanya, apa itu 10, 20, 30 dan seterusnya? 10, 20, 30 dan seterusnya itu adalah percentage ataupun peratusan. 10%, 20%, 30% dan seterusnya. Kaedah yang pertama ini mestilah disesuaikan mengikut keadaan dan situasi ataupun komitmen setiap individu. Kerana setiap individu mempunyai komitmen yang berbeza. Ada orang perbelanjaan mereka sebulan sebanyak 2,000. Ada orang perbelanjaan mereka 1,500 dan sebagainya. Jadi teknik ataupun kaedah yang pertama ini mestilah digunakan mengikut kesesuaian dan komitmen anda masing-masing. Teknik ini haruslah bersesuaian ya tuan-tuan dan puan. Dia tiada satu penetapan kena 10%, 20%, 30%, tidak. Dia mesti mengikut kesesuaian komitmen anda. Jadi saya berikan contoh. Sekiranya lah kita ambil satu contoh, iaitu anda punya gaji RM1,000. Contoh mudah untuk kita faham teknik yang pertama ini. Contoh gaji anda RM1,000. Anda merasakan anda buat kira-kira anda berani menyimpan untuk 10% daripada gaji anda tadi yang RM1,000. Jadi pengiraannya RM1,000. Bila anda dapat saja gaji, anda harus mengasingkan gaji tersebut menjadi simpanan anda. Jangan berbelanja dulu. Kerana yang menjadi kesalahan pada hari ini, mereka berbelanja dulu baru menyimpan. Jadi itu adalah satu perkara yang salah. Satu perkara yang salah dalam kaedah simpanan. Jadi bila anda dapat saja gaji RM1,000, perlu mengasingkan mengikut peratusan yang telah anda tetapkan. Jadi sebagai contoh, anda mendapat gaji RM1,000. Anda berani menyimpan sebanyak 10%. Jadi setiap bulan anda meletakkan 10%. Okay? Jadi RM1,000 didarab dengan 10%, maka anda harus disiplin menyimpan RM100 setiap bulan. Jadi setiap saja setiap bulan anda mendapat gaji atau apa-apa pendapatan anda, anda perlu menghasilkan 10%. Jadi kalau RM1,000 tadi, ambil contoh yang RM1,000, anda menyimpan RM100. So kalau setiap bulan anda menyimpan RM100 sehingga 12 bulan, anda telah mengumpulkan sebanyak RM1,200. Jadi dengan RM1,200 itu banyak tuan-tuan dan puan-puan. Okay, banyak. Jadi sekiranya anda katakan diri anda mampu menyimpan 20%, maknanya kalau gaji anda RM1,000,
anda darabkan dengan 20%, maknanya anda perlu menyimpan RM200 setiap bulan. Jadi kalau RM200 setiap bulan, anda bersamaan dengan RM2,400. Jadi kalau anda mampu menyimpan RM2,400 setahun, itu merupakan satu disiplin yang telah anda tetapkan. Jadi anda mempunyai simpanan RM2,400 di dalam setahun. Kan? Mudah mengikut. So kalau gaji anda RM2,000, RM3,000, anda perlu menetapkan yang sendiri dengan kaedah yang pertama. Jadi kita pergi pada kaedah yang kedua. Jadi kaedah yang kedua adalah kaedah simpanan setelah ataupun selepas berbelanja. Setelah kita berbelanja, kita ada baki sen-sen tadi. 50 sen, 90 sen dan sebagainya. Ataupun seringgit. Jadi, setelah anda berbelanja, duit 10-10 sen tadi, jangan anda selerakkan di sofa, di meja, ataupun di laci, ataupun di bawah-bawah katil. Jangan. Anda perlu disiplinkan diri anda setelah berbelanja. Duit yang bersen-sen tadi perlu anda simpan dalam tabung. Okay? Jadi, dengan anda menyimpan duit sen-sen tadi, ia juga menjadikan jumlah yang besar kalau anda simpan. Percaya atau tidak, anda perlu lakukannya daripada sekarang. Jadi, 5 sen, biasanya orang tidak suka dengan 5 sen, 10 sen. Percayalah, kalau anda dapat menghargai 5 sen atau 10 sen, insyaAllah, 1 juta yang pertama pasti akan anda perolehi. Tapi anda mesti menghargai duit yang kecil tadi. Kalau duit yang kecil anda tidak pandai untuk menghargai, bagaimana mungkin duit yang besar akan datang kepada kita? Jadi, saya akan tunjukkan contoh teknik yang kedua ini yang telah saya buat. Daripada saya kecil lagi, saya dah membiasakan diri saya untuk menyimpan duit 10 sen, 20 sen. Dan saya setiap suku tahun ataupun setengah tahun, contoh daripada bulan 1 hingga bulan 6, saya akan kira berapa yang akan saya perolehi. Dan bila bulan 6 pula sehingga bulan 12, saya akan kira keluarkan balik duit yang telah saya kumpulkan tadi. Jadi, Alhamdulillah, saya memperolehi saya punya simpanan setelah belanja dengan duit 10 sen, 20 sen, 30 sen, saya pernah memperolehi RM500. Okay, dengan duit yang bersen-sen tadi. Jadi, dengan adanya simpanan tadi, barulah kita boleh untuk membuat satu modal pelaburan, membuat satu modal untuk perniagaan. Tidak kiralah. Tapi asasnya mesti kita menghargai duit yang kecil. InsyaAllah duit yang besar pasti akan datang untuk kita. Jadi jom kita tengokkan teknik ataupun kaedah kedua ni yang telah saya gunakan daripada saya kecil lagi. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya akan tunjukkan. Okay, setelah ini, daripada saya kecil saya ada rekod. Saya ada rekod. Duit yang saya simpan tadi ada rekod dan saya akan tunjukkan pada tuan-tuan dan puan-puan buku bank saya masa saya sekolah rendah lagi. Jadi saya telah berjaya mengumpul sekolah rendah sebanyak RM1,000 duit yang kecil-kecil tadi di dalam tabung yang hari ini saya masih menggunakannya. CMB dulu. Okay. So inilah buku yang jadi simpanan bagi saya. So pada tarikh Januari 2003 lagi kawan, saya sekolah rendah. Okay, so jom kita tengok. Dan kita akan lihat saya pernah buat simpanan. Okay, dari 2003 saya pernah capai 800, saya pernah capai 1000. Ya kan, kawan? Pernah capai 1000 simpanan saya sekolah rendah. Okay, so inilah. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, inilah tabung yang saya gunakan. Okay, inilah tabung yang saya gunakan. Okay, untuk menyimpan duit-duit shilling. Nampak? Saya buat sendiri. Saya tak guna pun tabung-tabung yang saya beli kat kedai, yang saya beli kat kedai-kedai tu. Saya tak guna. Tabung yang kena pecah. So, membazir. Dah pecah, kita kena beli lagi. So, saya hanya menggunakan tabung yang saya makan biskut-biskut ni. So, saya menjadikan dia tabung. So, saya menggunakan selama daripada saya kecil. Ni bukan tabung daripada saya kecil lah. Tabung saya kecil tu dah rosak. So, saya ganti. Dah 4 kali ganti tabung ni. So, inilah jenis tabung yang saya gunakan.